kepengerusian ASEAN 2025 antara tumpuan persidangan Dewan Negara hari ini untuk berkongsi perbutirannya kita berlintas langsung bersama wartawan Hana Nazri di Parlimen silakan Hana Baik, terima kasih Syahirah Dewi sema bernama pada persidangan Dewan Negara pada hari ini Kepengurusan ASEAN 2025 menjadi antara tumpuannya di mana Menteri Luar Negeri Datuk Sri Muhammad Hassan ada menyatakan pada sebelah pagi tadi persediaan dan program yang akan dianjurkan oleh Kementerian itu dalam menjayakan Kepengurusan ASEAN 2025 dan selain meningkatkan kesedaran awam terhadap program ini di mana beliau berkata pelbagai perisian dan juga program program akan dijalankan bersempena dengan kepengurusan ASEAN 2025 sudah pasti untuk memanfaatkan negara-negara ASEAN dan juga masyarakat itu sendiri. Dan uh, untuk pengetahuan anda, Datuk Seri Muhammad Hassan sebelum ini ada mengatakan bahawa terdapat juga program yang memberi tumpuan kepada rakyat, kepada rakyat untuk pastinya membangunkan negara ASEAN daripada peringkat akar umbi dan uh, itu akan diperkasakan melalui pelibatan pihak swasta dan uh, juga usahawan yang diurus diteruskan oleh Majlis Penasihat Perniagaan ASEAN Malaysia untuk menganjurkan kepengurusan ASEAN 2025 di mana ianya bakal melibatkan program-program seperti seminar dan juga libat urus dan Datuk Seri Muhammad Hassan pada pagi tadi juga berkata bahawa pada kepengurusan ASEAN 2025 nanti antara keutamaan atau fokus Malaysia yang akan dibentangkan nanti adalah pada uh, nanti pada di Laos uh, untuk kita saksikan yang berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim membentangkan fokus ataupun keutamaan yang akan dibentangkan oleh Malaysia dan juga tema yang akan diketengahkan pada kepengurusan ASEAN 2025 nanti dan untuk penghantaran anda Malaysia sebenarnya berpandukan kepada tiga tonggak utama peny dengan kepengurusan ASEAN 2025 iaitu um Uh, politik dan keselamatan, ekonomi dan juga sosial budaya. Jadi kita lihatlah Malaysia sangat komited untuk menjadi pengerusi ASEAN 2025 ini sudah pasti untuk membangunkan negara-negara Asia secara lebih menyeluruh dan bersama. Baik itu berkenaan dengan kepengurusan ASEAN 2025, sebenarnya baru sahaja sebentar tadi uh, berlangsung uh, cadangan rang undang-undang pengisytiharan suatu kawasan dalam daerah Bintulu menjadi suatu pot persekutuan 1979 Akta 217 Pemazuhan 2024 bacaan kali kedua oleh Timbalan Menteri Pengangkutan Datuk Hasbi Habibullah di mana ini adalah untuk melaksanakan penukaran status pelabuhan Bintulu daripada pelabuhan persekutuan kepada pelabuhan negeri Sarawak Baik itu apa yang berlangsung sehingga pagi daripada pagi sehingga tengah hari tadi dan pada sebelah petang nanti pula Dewan Negara akan dijangkakan membincangkan beberapa perkara juga antaranya daripada Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad di mana beliau dijangka akan menyatakan tanggungjawab kementerian itu dalam mengkaji semula khususnya dengan data yang lebih lengkap berkenaan dengan kesan sampingan dan juga nisbah risiko vaksin AstraZeneca yang telah pun diambil oleh rakyat Malaysia di mana sebelum ini KKM telah pun memberi jaminan akan menghubungi pharmaceutical AstraZeneca berhubung vaksin COVID-19 itu yang sebelum ini dibangunkan dah dilaporkan oleh uh, dokumen mahkamah bahawa ia boleh menyebabkan uh, kesan yang uh, jarang berlaku, kesan sampingan yang jarang berlaku. Jadi pada petang ini kita boleh jangkakanlah beberapa uh, perbahasan yang akan dilakukan oleh Datuk Seri uh, Dr. Zulkifli Ahmad sendiri dan sedikit lagi uh, mungkin berkenaan dengan uh, sedikit uh, perkara berkenaan dengan pengangkutan di mana Menteri Pengangkutan Anthony Loke juga dijangka akan memberi uh, perbahasan ataupun uh, perincian berkenaan dengan kemudahan fasiliti di terminal bersepadu selatan TBS yang menjadi satu terminal yang cukup penting di Kuala Lumpur. Baik, setakat itu sahaja perkembangan dapat saya bawakan bersama dengan persidangan Dewan Negara pada hari ini kekal setia bersama dengan Bernama TV untuk perincian yang lebih lanjut. Setakat itu sahaja Syairah, kembali kepada Syairah di Wisma Bernama. Silakan.